takut juga saya sebenarnya. Bodoh dia. Masa saya nak buat SCP ni, nak ambil kawan. Cakap saya jangan ambil ayam. Tahun ni ada tahun depan ayam. Warning saya. Alhamdulillah. We are now 20 years old. I can say that. Mana ambil eh? Boleh tunggu. Boleh ambil eh? Tunggu aja. Eh, tengok anggota nak. Ambil. Student. Student mesti. Berkenan. Ambil ya. Apa nak ambil je? Apa nak ambil? Stress kan? Boleh. Takkan tak boleh kan? Promote. Yes, betul. Marketing. Betul tak? Yes, nice. Lama? Boleh? Bukan ambil gambar, ambil sekali. Berani cakap tak boleh kan? Jalan terus. Tuan cuma kata ambil. Jalan ni. Bukan nak. Cakap sama saya tu beli. Ambil je, ambil. Bagi. Bagi. Tengku. Ah, itulah. Ambil lah. Ambil. Aku nak ambil gambar kau. Ni.